Kembali lagi dalam Isma Channel. Untuk hari ini kita akan review ada lagi satu produk wireless microphone system daripada Godox. Thank you Godox for sending this item, dan kita akan review kepada Godox MoveLink M2. Your perfect audio dengan kualiti yang bagi aku tengok kotak pun sudah menjadi macam premium. Serta korang ada lagi satu MoveLink handler adapter di mana korang boleh jadi macam bercakap-cakap macam interview punya style untuk this kind of microphone. Jadi korang akan dapat, boleh beli juga berasingan ataupun beli sekali, iaitu MoveLink M2 dan juga dia punya MoveLink handheld adapter, complete set of this microphone. Wow. So mari kita tengok unboxing serta review kepada this product. Okay, first kali kita akan tengok kepada dia punya inside of this box. Dua transmitter serta satu receiver. Dan ini dia punya kotak, memang looks very premium. Wow guys. Sekarang ni korang ada sini dia punya manual cara untuk menggunakan. Seterusnya dia punya, wih besar juga, dead cat. Dead cat dia ni agak tebal dan besar. Lagi korang akan dapat ini hand strip untuk lekatkan, dual microphone untuk korang lekatkan di ini, clip mic, clip microphone by Godox system. Yang ini TRS kepada TRRS cable. Yang ini pula TRS to TRS cable. USB-C charger untuk ketiga charger, tapi korang boleh menggunakan dia punya box untuk charge dia punya box sekali dan letakkan korang punya microphone. Serta dia bagi sekali ada pin Godox. Kita tengok dia punya box inside. This light little tiny box ni bila korang buka pun looks very premium, dengan ada casing charging casing dia ni. Korang boleh charge terus korang punya Godox system di sini. Well, bagi aku macam dia punya looks ni very neat, very premium. Tengok pun sudah rasa macam mahal, apatah lagi kalau digunakan. Ini dia boleh charge terus dengan korang punya box ni sekali. Dan ini korang punya transmitter serta receiver. Dia ada dua receiver serta satu transmitter. Tapi kalau korang baru beli, korang perlu charge dahulu sebelum gunakan. Nanti macam sebelum ni bila aku gunakan, sekali tengok dia ada bateri. Dan kita akan tengok di sini apa lagi button yang ada pada dia punya transmitter. Di bahagian hadapan ni korang boleh tengok dia punya microphone serta microphone input. Bahagian tepi pula dia ada macam pairing system USB-C. Seterusnya bahagian sini QC pass dan juga bahagian volume mute. Button juga ada button banyak lagi lah, button untuk on off. Dan ini dia punya clip, tempat clipping. Dan kita tengok pula bahagian dia punya receiver. Ini dia punya receiver. Sini button, ada button plus minus juga, A, B format. Lepas tu bahagian hadapan untuk kamera ataupun untuk monitoring system. Seterusnya dia ada pairing juga, USB-C input. Dan itu sahaja. Seterusnya korang boleh hanya bawa dia punya casing ni ke mana-mana sahaja. And then dia ada dia punya dead cat ni untuk korang connect kepada korang punya Godox. Ha, begini. Bagi aku dead cat dia ni memang terlalu besar lah. Bukan dead cat yang biasa-biasa guys, tapi ini macam wow besar betul. Tapi kita akan try tanpa dead cat dan juga with your dead cat. Oh my god, LCD panel dia memang cun habis. Seterusnya buka lagi ni. Korang perlu buka everything. Okay, sekarang bila sudah connected, di mana korang just tekan pairing, pairing, pairing kepada semua transmitter dan juga receiver ni. And then barulah dia akan automatically detect kepada korang punya A ataupun B. Ha, ni. Kau tengok dari sini, dia akan detect kepada A, B system. Seterusnya dia detect di sini pula korang punya microphone, berapa bateri yang tinggal ataupun berapa receiver punya microphone ni tinggal sekarang ni. Sekarang kita akan tengok kepada handheld Godox system. Di sini korang boleh tengok dia ada macam microphone juga. Wow, memang sesuai untuk buat interview di sini. Dimana bila korang gunakan ni, wow, this is fantastic. Dan korang boleh letakkan korang punya this microphone system
di sini. Seterusnya dia jadi macam become another system, macam korang boleh buat interview di sini. Hello testing 1 2 3. Hello testing 1 2 3. Wow, di sini terus korang boleh bercakap lah, just menggunakan this kind of microphone. Seterusnya korang just berjalan-jalan dengan menggunakan cara ini dan terus bercakap. Untuk hari ini kita akan test out secara auto this Godox microphone, tapi sebelum tu kita try menggunakan internal daripada microphone DJI Osmo Pocket. Hello testing 1 2 3. Hello testing 1 2 3. Seterusnya menggunakan wireless microphone daripada DJI Pocket. Wireless microphone daripada DJI Pocket. Hello testing 1 2 3. Hello testing 1 2 3. Hello testing 1 2 3. Dan seterusnya kita berpindah kepada this Godox microphone, di mana korang ada banyak pilihan, yaitu dengan dia punya microphone holder serta wireless microphone dan juga clip microphone yang kita akan try one by one serta dengan kesesuaian angin yang ada sekarang ni. Sekarang kita menggunakan wireless microphone daripada Godox. Yang ini aku lekatkan just raw tanpa sebarang wind muffler, dan sekarang ada angin kuat di sini. Seterusnya tanpa menggunakan dia punya sistem ke ataupun clip mic pun, directly shoot begini. Hello testing 1 2 3. Hello testing 1 2 3. Dan kita try untuk pergi jauh sedikit, tengok macam mana dia punya quality. Hello testing 1 2 3. Hello testing 1 2 3. Macam mana korang dengarkan sekarang? Hello testing 1 2 3. Yang korang boleh dengarkan sekarang. Sekarang kita menggunakan wind muffler yang diberikan daripada Godox ini. Memang wind muffler dia ni agak besar. Dan kita akan test dia punya sound quality. Hello testing 1 2 3. Hello testing 1 2 3. Macam mana dia punya quality? Okey atau tidak? Hello testing 1 2 3. Hello testing 1 2 3. Sekarang kita menggunakan clip microphone yang disediakan oleh Godox. Hello testing 1 2 3. Hello testing 1 2 3. Korang boleh dengarkan sini macam mana dia punya sound quality yang diproduce daripada wireless microphone ni serta connect kepada dia punya clip microphone lavalier mic. Hello testing 1 2 3. Hello testing 1 2 3. Dan sekarang ni kita akan try untuk bercakap menggunakan dia punya microphone holder. Hello testing 1 2 3. Hello testing 1 2 3. Sekarang korang dengarkan ini style wartawan-wartawan, di mana mereka menggunakan microphone holder ini, Godox microphone holder. Hello testing 1 2 3. Hello testing 1 2 3. Hello testing 1 2 3. Macam mana dia punya feel? Hello testing 1 2 3. Hello testing 1 2 3. Sebelum mengakhiri video ini, aku ingin bagi tahu korang juga boleh setting kepada dua jenis sound system, iaitu stereo ataupun mono. Sekarang yang korang dengarkan ini merupakan stereo, manakala yang satu ni lagi iaitu kepada mono. Dan mono ni hanya satu channel sahaja yang dia produce berbanding FM. So kan ini secara mono dan ini secara stereo yang korang boleh dengarkan left microphone ataupun speaker. Okey, bukan saja korang boleh connect kepada korang punya wireless microphone ini kepada kamera, tetapi banyak lagi yang mempunyai sebarang headphone jack ataupun convert kepada headphone jack itu, seperti menggunakan handphone juga boleh connect kepada korang punya microphone system ini, serta dia boleh control korang punya decibel daripada negatif 10 hingga 0 ataupun 10 decibel, supaya korang boleh bermain mengikut kesesuaian. Sekiranya kamera korang available untuk pengurangan decibel, jadi korang boleh main dia punya decibel di situ. Dan harganya sekitar RM 600 hingga RM700. Korang boleh dapatkan di link down below untuk sebarang pembelian daripada Godox. Dan bagi aku, Godox MoveLink M2 ini antara salah satu bagi aku yang the best and my favorite wireless microphone, kerana dia ada casing charger begini sekali untuk korang letakkan korang punya segala microphone dengan selamat. So itu saja daripada aku. Thank you very much for watching. Jumpa lagi next time.